Okay, assalamualaikum, di sini Des. Sekarang kita baru sampai dekat KL2. Kami on the way nak ke Australia, Melbourne apa? Kali kita baru sesat eh. Kita dah terlepas. Bukan terlepas flight, kita punya family terlepas. Depa pergi makan tak sabar nak tunggu kita dia lapar agak perut. Perut depa lapar. Perut kita boleh lah so-so. Okey. Punya cari. Dah jumpa dah mak pak kita depan tu. Kita sekarang ni bukan pi dorang, kita pi family. Apa tu ada family hargai. Angok tiba-tiba deep pula kita. Tiba-tiba kita semua. Ramai orang. Right. Jadi kita pun kat KLA. Nanti kalau Australia sampai, kita tunggu perjalanan nak ke sana. Nanti apa-apa kita update lah aja. Apa dia pergi snap? Snap pun ni tak buka. Oh, kata nuk pun, tahap nuk ni tu. Okay. Geng, aku baru sampai. Tak cukup tidur. Barai gila. So, plan pertama sampai sini. Sampai apartment Leno dulu kot. Tak boleh. Tak cukup Leno sikit belakang. Tengah tak ada TV, pisang wei duduk atas korang tu. Jadi 8 jam kot flight tadi. Kat sini okay, apa dah? Okay, sekarang okay, berapa tu tak ingat lah. Tapi kat sini mereka awal 3 jam daripada Malaysia. Jadi kita hampir ambil beg dulu. So jumpa dekat sana, pak. Nak berambus sebelah sini, di apartment Lena. Tidak sah, letih bang. Hey!
istirahat dulu, bagi refresh dulu, nanti kita buat vlog, okey? Jom. Bujang style lah. Kau bilik-bilik siap-siap je ni. Aku cukup rehat dari tangan terbang ni. Okay gang, hari kedua dekat sini. So kita baru sampai dekat Melbourne Exhibition Center, iaitu tempat shopping. Dia datang sini sebab bukan shopping biasa-biasa, tapi dia punya discount tu boleh sampai $1 lah. So, apa-apa, jom try shopping dulu. Ramai geng, ramai sangat. Tak boleh nak nafas baik. Macam ni lah, orang menyenangkan tapi orang lain yang menyusahkan, tapi tak apa, dia nak. Bapak ramai ni. Kau eh. Tak boleh. Setiap kedai penuh kan. Okay geng, setakat situ je lah shopping. So kita pergi tempat lain pula lah. Aku tak ada nafas lah minggu tempat ni. Panas kan. So lepas, orang tahu apa, baru lepas shopping apa, tengok-tengok apa yang patut, so kita lapar. So kita nak pergi makan. Bunyi helikopter geng, tu yang aku tak cakap, kuat sikit. Tu punya helikopter. So aku on the way nak pergi makan, aku lapar, tak larat. So apa je. Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me. Okay, okay. Kita try dulu. Pai, apa panggil pai? Pai ni. Kau orang yang tu. Rasa macam kat Malaysia. In Llama Land, there's a one-man band, and he'll toot his flute for you. Come fly with me, let's take off in the blue. Once I get you up there, where the air is rarefied, we'll just fly starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you. Weather-wise, it's such
So again, kita boleh lepas habis makan, refresh dulu, nak ke destination yang seterusnya, itu kita pergi cruise. Apulco Bay, it's perfect for a flying honeymoon day. Gang, kita sini lapar sikit sebab kita jalan atas rumput. Biasa dalam Malaysia suka jalan atas rumput. Di sini ni. Mesti apa ni? Mesti sad dah, aku tak tahu. Kita jalan kat rumput, depa jalan kat situ ramai orang. Kita jalan kat rumput. So, kita orang kata apa? Orang kata life hack. Once I get you up there where the air is rarefied, we'll just glide starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding. Okay, guys, sekarang ni on the way nak ke cruise. Perjalanan nak ambil ni boleh tahan juga dalam 8 minit tau. Jauh juga lah. So, orang kata apa, boleh makan, so kita bakar lemak, kalori, apa betul. Bakar habis semua, rosa-rosa sekali pun boleh kat kot. And we'll beat the birds down to Acapulco Bay. It's perfect. Okay gang, sekarang ni on the way nak ke boat dah, nak sampai dah. Kalau apa boleh nampak kat sini, nampak laut sini. So nampak sangat nak sampai dah. So, jom kita pergi dulu. Panas gang, panas. Ambil gambar aku tak leo, gila. Silap tak bawa topi weh. Tak apa, cuci mata dah. Boleh lah. Cuci mata sikit. Okay gang, dah nak naik. Oh, beratok pula panas dia. Panas ni, beratok lagi. Kepala hidup. Hello. Okay. Tiket tak apa, duit tangan aku je. Aku salam dia ni, lepas aku. Take a space. Tengok gang, tunjuk tangan dah. Dia bagi aku lepas tu. Okay gang, dah dalam boot. Masa untuk dia tengok sikit dekat sini. Jom kita nikmati view apa yang ada kat sini gang. Jom. Pahitnya gula terlupa letak wey. Apalah, kita minum saja, pahit tu bagus. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And sampai lah gang. Aku letak muka ni sebab apa, nak kena angin sejuk sikit.
Panas weh dalam ni. Turns to thousands. Habis naik cruise. Lama juga cruise tu tak tahu siapa sebab terpaksa kat. So lepas naik cruise, so kita pergi cari apa je? Kita nak pergi cari ice cream. Ice cream sebab apa? Sebab panas pun panas juga Australia ni. Tapi nak sejukkan dengan makan ice cream. Kalau orang tahu panggil apa? Ice cream. Nestle tak? Nestle. Sambung kontrak dah tahun lagi. Itulah. So kita main sini orang kata apa? The best ice cream in town. So kita pergi try ice cream tu. Okay, duduk sedia ramai orang. Dapat ke beli ice cream ni? So aku try ice cream ni, aku rasa dia punya ice cream susah nak angkat kan, nampak? Nak bengkok tu. Ni aku boleh cakap, ni lemak tu kau weh, sedap gila. Bila rasa lemak lembu, kambing, lemak manusia, manusia tu ingat lah. Aku nak makan dulu, hampa tengok aku makan, cantik. Okay guys, kau dulu. Kita masuk dulu kedai game ni, geng. Jom, jom. Okay, geng. Berapa beli? Okay, geng. Hari ni hari ke berapa? Tak ingat. 3 atau 4. Kita nak ke Victoria Market. Situ orang kata apa? Orang penjual barang souvenir banyak. Haa, sedih punya banyak. So, jom kita pergi dulu ke Victoria Market. Jom. Cuaca ni begitu baik. Tak sebelum ni. Sebelum ni orang tahu apa? Sejuk, lepas tu panas sangat. Sekarang ni dia macam sejuk dan panas. Dia macam buka ayat sejuk, buka ayat panas. Haa, dia macam tengah-tengah. So senang sikit lah, macam selesa lah nak jalan-jalan hari ni kan. Bolehlah kita kesana destinasi dengan berjalan kaki ya. Biasalah nak bakar lemak. Nak bakar lemak apa? Lemak pun tak ada nak bakar. Tentang lagi bakar isi aku lagi, tinggal tulang lagi. Macam mana? Haa. Okay, kita baru sampai dekat Victoria Market. Dekat sini dia jual barang lokal-lokal, murah-murah. So dia ada hari tertentu je. So kalau nak main ni kena tengok jadual dekat internet, sama ada dia buka hari apa. Tu kena susah sikit tempat ni. Tapi dia punya sampai ni barang pun balik, walaupun restock tu murah lah. Besar bai, macam market pun ada juga. Tapi ni style kemas lah. So aku boleh lepas beli barang lagi. So ada barang lagi aku nak beli. Ha, sampai sini berpeluh ketiak aku buat ni. Malas nak tunjuk apa ketiak aku. Macam mana mak? Peluh ketiak mak? Oh jangan tunjuk mak. Oh sebit baju hitam mak. Oh saya tak nampak dah nampak habis geng. Ha, macam tu lah mak aku. Ha. Yang buat vine tu, dia lah tu. Jom geng kita cari barang lagi. Murah ni, murah.
Hello mates, this is a boomerang, you know? I want to boomerang your pala, your kapala, I want to boomerang. So let's move along to the next crocodile hunter. Let's go mate. Balik pada Victoria Market eh. Ha, so banyak juga abang beli. Penat dah. Tiap basah. Sekarang ni kepik ketiak daripada nampak. Kita pergi ke next destination. Ha, ketat dia. Oh, ketat dia dah basah dah, tapi asyik baik dah pakai dua lapi. Ha, aku pakai deodorant, tapi deodorant zaman sekarang dia tak function juga. Dia akan nampak juga basah tu. Ha. Tapi dia punya wangi tu ada lah. Wangi tu masih ada. So kita pergi next destination kita, Dudes. Jumpa sana. Ha, buat apa tu? Ha? Sorry. Ya, apa ni? Kantil lah Izzat. Aduh, gila lah. So sekarang kita akan naik bus. Bus ni dia macam kat London. Yeah. Kita naik lepas tu on the way ke tower, gang. Let's go. Pada bah. So destinasi kita ke tower, gang. Jom. Okay gang, kita baru sampai dekat lokasi yang ke tower ni. Ni lebih bawah. So kita misi sekarang ni nak ke atas tower, dalam tower tu. Sampai lagi atas tower akhirnya. Kita baru sampai, geng. Jadi kita usah sikit betapa tingginya tower ni dengan tengok apa Melbourne punya view dari sini. So geng, sekarang ni tengah tunggu untuk ke apa? Each punya view apa benda aku dapat benda ni. So dia akan pergi ke satu lokasi ni. Semua orang nak beratok. So perkataan dia tulis sini, I survive the itch. Tu maksud dia aku selamat daripada hujung-hujung. Hujung apa? Hujung dunia. Hujung ni apa punya tower ni. Lama tadi
Sebenarnya agak tiba-tiba sejuk pula. Sebab dia tiba-tiba kabus pula. I may have given you. Oh no, no, good. So you're and two for you as well. Dapat geng, so kena pakai lu geng. Okay geng, dah pakai. Bukan glove tangan lah, tapi macam stokin apa tak tahu. Dia punya function dia tak mau bagi getok gelas ke atau bagi lincin ke, tak tahu. Tak tahu lah geng. Jadi kita dah masuk lah. Nak masuk ke dalam pecah kaca ni, kita jaga atas kaca tapi mereka tak bagi kamera kan. So kita dapat dekat luar ni. Oh, kena sebini ya. Okay, geng, kita dah sampai bawah. So, berapa Pompodom? Aku ingat macam Pompodom tadi kita sebut. Kita bawa keluar pada tower lift. So, ni exit dia. Yeah. Sampai ke bumi. Rasa macam hujan sikit ya. Hujan kan, hujan. Lebat kan, lebat. Alright, kita masuk dulu geng. Tak boleh jalan kaki geng, masuk. Okay geng, so on the way balik hotel. Rehat sikit. So apa, tidur je lah.